Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Parti Muda lapor polis dakwa ceramah Zahid ada unsur sogokan. Parti Ikatan Demokratik Malaysia Itu Muda Terengganu membuat laporan polis terhadap timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Zahid Hamidi susulan penularan video di media sosial yang mendakwa terdapat unsur sogokan dalam ceramah politik pemimpin itu di Terengganu. Laporan polis itu dibuat wakil muda di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kuala Terengganu kira-kira jam 4 petang pada Sabtu. Muda dalam kenyataan malam Sabtu berkata, laporan dibuat bagi menggesa siasatan dilakukan berhubung kenyataan Zahid ketika berceramah pada himpunan Belia Lestari Generasi Unggul yang disyaki mengandungi unsur sogokan terhadap pengundi mereka. Menurut kenyataan itu, Zahid didakwa menyampaikan ceramah dengan menyebut dan menggunakan peruntukan bagi menarik sokongan belia sehari sebelum penamaan calon, iaitu pada malam Jumaat. Dalam ucapan beliau menyebut untuk memberikan peruntukan sebanyak 200,000 kepada seluruh motosikal di Terengganu, iaitu Persatuan Motosikal, asalkan pada 12 Ogos nanti mereka mengikut gelombang biru dan merah yang ada di Terengganu.